Jangan. Night day. Apa laut? Patut budak tu tak ada tidur gila. Ha? Oh shoot! Tidur bodoh! Aku mati bodoh! This is the name is Razor, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called Five Nights at Freddy's Security Breach Part 2. Ya, kembali lagi dengan YouTube channel aku, ya, iaitu Razor Dude. Yo, pada siapa yang belum subscribe, pada siapa yang baru datang ke channel aku, jangan lupa subscribe, like dan komen pada apa pendapat tentang gameplay ini. Dan ya, guys, aku berterima kasih sebab apa still follow series ni walaupun ni game ni dah lama. So ya, sebelum kita bermula ni, orang tahu apa benda-benda free, jangan lupa tekan 3,000 like untuk part yang seterusnya. And yeah, tanpa buang masa, mari kita teruskan gameplay kita pada hari ini, guys. Part 2, okay, let's go. So, harap-harap kita berjalan dengan lancang, eh? And mari kita play new game. Tak, continue game, ya. Yes. So, sekarang ni kita kena, misi kita kena update security kita, security pass. So, itu kita punya misi. So, tak silap aku, last episode aku ada perasan yang, apa? Aku ada letak satu kat mesin tu. Satu lagi, aku terlupa nak letak, apa tu? Hippo punya badge. Tak silap aku. Okay, alright. Mana cik, mana tu pacik, apa cik, apa dia ciki, aku panggil dia ciki lah. Okay. Dah dekat atas, dah dekat atas. Dah dekat atas, guys. Kalau kita naik slow-slow ke, ya? Sekejap, kita hide sekejap. Kita hide. Kita tengok kamera. Aik. Bukan kamera ni? Oh, silap. Okay, dia turun, ya. So, kalau dia turun, kita kena masuk belah kiri, ya. Okay, slow. Ciki ni bahaya sikit, guys. Dia, kan, kalau dia nampak kita, dia sebat jubok kita, mampu kita. Okay, tunduk. Tak silap aku, depan ni ada robot putih, ya, guys. Robot, assalamualaikum. Oh. Okay, kita lepas. Kita lepas. Okay, guys. Tak silap kat sini, guys. Tak silap aku sebab hari tu aku tengok footage balik. Memang dekat sini, Mat. Okay. It ain't my pass. Try that terrible magnet you found. Yes. Yeah, aku dapat. Hah? Terrible magnet. I don't have that. Okay, good. Aku dapat. Yes. Aku dapat. The magnet scrambled the machine. Betul? Oh man, now it's some kind of daycare pass. Huh? Oh, daycare pass. Betul. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony. Oh, second floor balcony. Oh maaf. Oh. Jap, kita tengok dulu kamera. Oh, dia nak turun bawah. Elok timing, busuk. Nak atas balik lah sebab dia duduk kat situ, kan. Baik, kita cerdik.
Oh lah, sini boleh lalu. Okay. Mana? Oh tu daycare, daycare. Let's go, cepatlah. Ya Allah, Tuhanku. Okay. Okay, lepas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, biar kita jawab. Kalau mereka orang lain jawab, mampu aku. Oh, terkejut aku. Gelap lagi ya. Mereka ni tak ada apa kan. Tandas ni tak ada apa. Tandas ni tak ada apa. Aizah, untuk tandas ni. Jangan menatang tu ikut aku sudah. Ni pula. Ada beg guys. Ada beg. Buka. Beg siapa tak tahu, kita kita sebat. Night terror. Kita masuk, kita baca night terror. Night terror. A customer complain, my son never had sleeping problem, but after spending an evening the daycare, he refused to sleep with the light out anymore. He just cries, and then when I do let him keep the light on, he went to bed. Oh my god, dekat daycare ni ada something ya guys, yang buatkan anak-anak yang orang tu bawa mai tak boleh tidur. Ada something. Nama dia apa? Nama dia apa? Oh my god, aku tak sempat baca. Night apa? Bomb dah. Atau night terror? Night terror. Kita tengok terror tak terror. Boy. Dia besar deh. Hah? Besar. Ah, sorry. Bunyi ayak. Ni kalau Freddy main ni sejuk sikit badan dia. Kita save dulu gila bak hang. Jangan kacau aku. Let's go. Yes. Okay. Oh, papa. Yo, what's pops? You know I'm saying, still dead. Pak. So, kita tengok. Kita relax dulu. Kita ronda. Kita ronda area-area ni. Kita buat apa kelihatan. Nala apa kabur leh. Okay. Pergi basah kaki sikit kan. Biasalah masuk rumah orang. Kita kena basuh kaki. Apa kalau tahu, apa kalau nak tahu zaman-zaman kampung dulu kan, naik rumah kayu kan, kita basuh kaki. Oh, kita basuh kaki sebelah tu ada macam ada telaga sikit kecil kan, besen atau ada timba sikit kan, kita basuh kaki. Oh, macam apa, pergi chalet lah, pergi tidur resort apa kan, baru lepas pasiak lepas tu apa nak masuk balik apa punya resort kan. Ni kamera mana pula? Kena tarik, kena. Tahlah aku. Mana kesa aku? Tak nampak tu. Set. Mission, find a security desk in the daycare. Security desk in a daycare. Okay. Duk rasa ni night terror pa. Oh my god. Tahu-tahu hat. Tu gambar kat TV tu. Batuk aku. Aku rasa ni night terror ni. Sumpah ni. Ni sumpah night terror tu. Kita tengok terror tak terror. Kan. Awak rendah sangat geri-geri ni weh. Cubalah makan kalsium sikit. Aku nak tengok atas meja ni pun tak lepas. Aduh. Oh situlah. Ya Allah. Sekejap. Aku dah tak lepas guys. Oh. Tak boleh juga. Aku buat pandai aku. I broke the game. Oh okay, okay. Lepas. Masuk sini ya kan. Guys, sampai dengar ada something. Good. Alright. Tak sempoi lah, Mat. Naik terror rambut. Kepala mata putih, weh. Astaghfirullahaladzim. Friend, you're sure of me. Are we having a slumber party? Where are all your friends? Huh? We can
finger paint till stars. Ni kan es terror. There is only one rule. Keep the lights on. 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 Hey, are you having fun yet? Are ya? Huh? Wait. No. Bodoh. Wait, annoying bodoh ni. No. What a mess. Oh, it was the bottom. Where is the top? Clean up. And I got a new friend. This area is off limits. You're gonna get us in trouble. Don't you wanna pop it? Save Lou? I have clear glue. Save Lou. Oh my god, save it. Kita nak pergi security gitu sebab apa? Tolonglah something. Ni minuman gila. Ni security desk ke? Security desk kat mana? Sini ke? Sini kan? Oh, sat. Aku jam. Oh, flashlight. Oh, press and hold it to recharge your flashlight. Be careful, it takes time. Alright. Tak ada. Ah, security badge. Let's go. No, no! Why would you do that? Lights on! I warned you. Mati aku dalam gelap. Jangan. Naughty boy. It's past your bedtime. You must be punished. Apa laut? Patut budak tu tak ada tidur gila. I do not know what you did, but the lights are out in the daycare. You need to find. Oh lama nak generator bodoh. Ush. Serius ah. Children must be punished. Ha. Children must be punished. Oh shoot. Tidak bodoh. Aku mati bodoh. Ah, tak, aku tak mati. Fuh, kemut. Okay. Oh my god, Shopee pula. Bodoh naik terror tu seram, bodoh. Hak matahari tu okey lagi lah. It's past your bedtime. Dia boleh masuk dalam. Dia boleh masuk dalam gila. Oh my god. Masuk dalam lah. Aku sesat. Ma. Oh. Ma, kat mana kau? Children must be punished. Ha?
Oh, jumpa elok. So, dua. Dua. Dua dah buat. Oh my god, aku lagu tu rancak sangat. Oh, takutnya aku. Oh, lama bateri nak habis ke? Serius lah dia ada tali benda tu, bodoh. Aku tak boleh lah, Mat. Aku fobia nak arah. Bad children must be found. Who's the bad children, man? 2/5. Tadi aku buat warna apa? Wuih, pening. Merah dah buat. Set. Biru kat situ. Boleh kita pergi sini? InsyaAllah boleh lah. Dengan izin Allah. Belum mana? Ah, sudah. Ah, sudah ni. Bateri nak habis tau. Macam mana nak recharge lah? Hello? Dekat bawah tu ke? Oh my god. Siap, aku tak tahu nak pergi mana ni, guys. Ah, siap. Oh, okey. So, kita masuk sini. Oh my god, I'm just to prove this. So sekarang, oh, relax sat. So kita dah buat hijau, kita dah buat merah, kita dah buat biru. Lagi dua color. Masuk merangkak, bodoh. Aku tak nampak dah. Aku panik tu. Bodoh, matilah aku je ni. Alamak. Alamak. Aku jatuh. Ah! Oh. Aku seram lah. Sat. Sat ah. Ui guys, aku stres. Sat ah. Kamera. Kamera boleh pakai lagi, bro. Kuning. Aku kat mana? Alah, ni bukan dia.
So aku menghadap depan. So ni kamera pada sisi kanan aku. Kuning kat mana? Kuning kat mana guys? Kamera ni peranan sebenarnya ni. Aduh, kamera kat bawah ke? Kamera ni tak ada. Oh, ni bukan. Ni bukan, ni bintang menyinari. Kanan ha, Aiza. Takut bodoh. Kamera balik. Kalau aku sini ni. Kalau aku sini tu. Kena pergi arah sana lah. Ah, takut. Bateri pun nak habis dah, gila. Set. Okay, aku nampak dah. Dia stuck ke apa? Dia stuck guys. Bukan, bukan. Dia tak stuck, dia tak stuck. Dia stuck jalan balik. Tapi aku nampak lampu mata dia. Sekejap. Oh yo, sekejap, sekejap. Ah, lemak. Sekejap. Oh, dia start, dia start. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sekarang ni hijau pula. Biru ke? Sekejap. Okey, kita dah buat warna apa? Merah, kuning, hijau, biru. Ya ke? Aku tak sure dah. Macam mana aku nak tahu yang aku kamera apa flashlight aku ni? Lagi satu guys, let's go guys. First try ke ni? Okay guys, aku check tadi. Color yang kita dah buat, biru, merah, hijau, kuning. Satu lagi color apa dia? Biru, merah, hijau, kuning. Biru, merah, hijau, kuning. Pink! Pink guys! Aku kat mana? Oh! Kalau kita pasang elok, dia dekat belah kiri kita. Allah silap. Ah, belah kiri kita. So aku nampak tu warna aku pink. Ada jabatan kat situ. Ada jabatan ya. Alhamdulillah. Aku nampak wire dia. Aku nampak wire dia.
Let's go. Oh. Oh my god, guys, first try win. Ya Allah. Aku cuma nak atas satu kali lagi, tapi hampir mampu hero tadi. Gila bang. Menatang tu mana? Hilang ah? Wih, menatang tu hilang. Okey. Tapi dia siang jadi malam tu, kepala otak dia aku. Ya, aku nak save dulu kat sini. Oh, gila. Gila guys. Let's go guys, let's go. Ah, apa dia? Boy. Tapi naik terror tu gempak. Oh, recharge. Mantap. Bodoh. Tolong Freddy. Security alert, security alert. Oh my god. Gregory, jump in. We need to get out of here now. They have found you. Tolong. Go upstairs. And do not worry. They cannot find you. Aku hampir mati lagi ke. Ya Allah, Freddy. Thank you though, Freddy. Awak seorang je. Apa ni? At the end of each hour, get into a recharge station on or you will be get caught station mark on the face map. Okay, faham? Alamak. We are almost out of time. We need to get to a recharge station immediately. Recharge. Every hour the power is diverted to the recharge stations. When that happens, the lights go out. And when that happens, the daycare attendant is free to roam the building. It will find you. Alamak. It's past your bedtime. Naik terror ni. Ha, nak buat apa? Aku Freddy lah bro. Dah, aku nak tahu pasal apa Freddy ni. Seorang je paling waras. Lain semua macam bodoh tu. Otak tak boleh pakai tau. Lepas tu orang tak mau main lagi lah. Aduh. Eh, bukan. Bukan. Bukan bahang. Bukan. Bukan. Aku nak keluar pada pintu tu. Aku terkeluar pada... keluar pada badan Freddy. Station. Tengok map. Map tak nak pulak. Oh, okey. Aku tahu. Belah kiri eh. Pergi. Thank you. Ah, regal guys. Alhamdulillah. Siapa depan aku gila? Siapa tu? Awak macam ayam bodoh, macam rabbit bodoh. What was that? That is a fountain. A fountain is a decorative reservoir used for discharging water. Not the fountain. You didn't see the dancing rabbit lady right in front of us? No, I did not. There is no rabbit at the Mega Pizza place. Rabbit bodoh, aku itu nak cakap. Bukan ayam. This is crazy. Tapi kenapa ada rabbit tadi? It's like the whole place is trying to get me. I am not. Why? I do not know. I want to help you. Maybe they want to help you too. No. I doubt it. For some reason, oh, you're different. Yes. Good news. The front doors will open in 5 hours. Good news? 5 hours? I'm not gonna last 5 minutes. Do not panic. If we get separated again, you can always call me on your fast watch. As long as I have power, and I am able to reach you. Hey, to call Freddy, eh? All right. Press Q saja eh. Okey. Sekarang ni we should get moving. You can access the main atrium with your new security badge. Main atrium with the new security pass. But first I want to apa? Save dulu lah kan. And then that. Bagi aku save dulu.
Tolong jangan kacau aku. Weh, start, aku start. Override, let's go. Masuk balik. Thank you, Freddy. So, sekarang misi kita adalah get out, get, find, find. Misi kita tak lagi. Map kita, cameras. Okay, ya, kita try. Tadi kan boleh naik lift kan, tak silap aku. Kita try tengok. Okay, sekarang kita masuk dalam ni. Right. Keluar. Kita naik lift. Sini. Okay. Uish. Ui, lagu ni ya. Hey, Freddy macam tengah awak lag sangat ni, ya Allah. Tengah render ni. Oh, wow, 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 wow. Lamanya. Bila nak sampai tetiak. Okay. Oh, tempat apa ni? Kita naik Freddy ke? Please take this map. Take a map. Thank you. Please enjoy. Free map. Okay. Okay. Macam tu eh. Macam tu eh. Macam tu ke? Hai. Oh, gila, Mat. Find the price counter security office on the third floor. Find the loading dock under the first floor food court. Under the first floor food court. Okay. Okay, faham? Under the food court, eh? Ini tempat apa ni? Sana macam food court. Try dulu, kita pergi senang dulu. Yang penting tak ada siapa ronda kat sini. Food court, weh. Sana food court sini. Food court. Enter the slide near the salad. What? Okay. Banyak security kat ni. Oh, sini. Okay. Freddy, tengok asap cover aku. Okay. I will be unable to reach your location. You can faham? Update your mini map at a security office. Faham? Be safe. At the update map dekat security office eh. Okay, kita baca. Sekarang ni kita dekat ground floor. Kita kat mana ground floor eh? Basement, bukan? Oh my god, pening siap. Freddy's kat level 1, sama dengan level aku lah. Faham? Oh, slow-slow guys. Tak perlu rushing ya guys. Tapi yang tengok peta tadi tu kuajak. Bagi peta, bagi peta lah. Bukannya suruh sondai jumpa aku. Alamak. Lagu apa tu? Ni apa tu guys? Astaghfirullahal. Bodohlah, bodoh. Bodohlah. Bodoh. Weh, bodoh, bodoh. Woo! Weh, gila. Apa-apa pun save lu. Yeah, security badge from the kitchen office. Security badge kat kitchen office. Boleh hide. Let's go. Ni apa? No, orang ni macam pintu besar nak buka tadi. Pedak, papang. Ni eh. Oh, oh. Wih, parai tempat ni. Mereka berjaya masuk dekat office ni, guys.
Fish Fest Freddy? What the heck is that? Bro, not like that, bro. Alamak. Takut aku. Okay, dah. Okay, alright. Sekarang ni mission, get a security badge from the kitchen office. Kitchen office Get a security badge from the kitchen office. Kitchen office kat mana? Kitchen office. I don't know, man. Dia ada sebelah aku ke? Takkan lah kan. Okay. Alright. Let's go. Recah dulu walaupun bateri penuh lagi. Kamera. Okay, dia keluar. Oh my. Apalah put. Oh shop. Dia nampak aku gila. Alah.